Teman-teman, ayo kita mengenal ABC buah bahasa Indonesia. A. A. Apel. B. B. Blueberry. C. C. Cherry. D. D. Delima. E. E. Elderberry. F. F. Frambos. G. G. Goji berry. H. H. Honje. I. I. Imbe. J. J. Jeruk. K. K. Kiwi. L. L. Lemon. M. M. Mangga. N. N. Nanas. O. O. Olive. P. P. Pisang. Q. Q. Queens. R. R. Rambutan. S. S. Semangka. T. T. Tin. U. U. Ubi. V. V. Vanilla. W. W. Waluh. X. X. Sigua. Y. Y. Yuzu. Z. Z. Zucchini. Jangan lupa subscribe di channel Keluarga Amazing ya.